Sementara itu, dalam kejadian kedua, seorang pemandu bas maut selepas kenderaan dipandunya terlibat kemalangan dengan sebuah lori di Jalan Saleh, Kampung Temyang, Muar pagi tadi. Timbalan Ketua Polis Daerah Muar, Superintenden Idris Rajak berkata, bas dipandu Nordin Kasnon, 53 tahun, dari arah Paguh ke Muar masuk ke laluan bertentangan sebelum merempuh lori dipandu Tan Bun Kuan, 43 tahun. 12 penumpang di dalam bas berkenaan bagaimanapun terselamat. Pemandu lori yang cedera parah masih dirawat di Hospital Sultanah Fatimah Muar. Kes disiasat mengikut Seksyen 41-1-A Akta Pengangkutan Jalan 1987.